pelis tak payah buat solat Jumaat lah. Oh. No. No, aku buat lawak apa? Sebab coronavirus. Sebab ramai orang nanti. Gentle. Oh, so sekarang solat pakai Discord lah? Kenapa Gibraltar dekat championnya salad tak hitam macam ni? Apa kasa nak? Yo. Hello. Eh, bandit lah. Let's go find them all. Cringe. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh, oh, kena tendang ke mamai. Dah bodoh cakap tu. Tak ada 5 saat. Okay, 15 kita keluar. No, no, 10 kita keluar. Oh, tak dia tu. 10. Nampak apa, nampak apa? Dua, dengar, belakang kiri. 11, go! Lalu belahan. Dia lalu belakang kiri. Oh, ni, bawa pengenan! Knock down seorang, bawa pengenan. Dah habis seorang. Satu skot dah habis. Ya, let's go! Menang. Belum. Belum. Itu kill leader. Kau nak dah sekau. Kau nak dah sekau. Ya, yeah, menang. Confidence sel aku. Madah aku dah down. Man. Man menang. Tira. Lain collect lah. Nak punya duit. Nah. Bunuh je lah dia. Masih knockdown lagi? Dah. Makan main aku. Aduh, kelakar.